Kira-kira 40,000 tetamu hadir memeriahkan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Menteri Luar Datuk Seri Mat Hassan di kampung halaman beliau di Kampung Tanjung Rantau hari ini. Majlis yang bermula pada pukul 9 pagi dan dijadual berakhir 5 petang itu dihadiri masyarakat pelbagai kaum termasuk orang kenamaan seperti Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun. Muhammad yang merupakan ahli Parlimen Rembau dan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rantau ketika ditemui pemberita menyatakan terima kasih kepada semua yang hadir ke majlis tersebut. Majlis juga dimeriahkan dengan persembahan dua kumpulan muzik yang menendangkan pelbagai lagu raya.